saingan Piala Malaysia berterusan untuk mencari pasukan-pasukan untuk menghiasi saingan peringkat suku akhir dan kita bermula cerita di likas apabila jaringan minit kelima dari Cik Safwan boleh kita anggap boleh kita kategorikan antara jaringan terbaik dalam kempen Piala Malaysia untuk Kelantan FC di depan dan selepas itu pasukan Sabah dihadiahkan sepakan penalti dan tugasan itu disempurnakan oleh Amri Yahya. Minit ke-7, dua minit berselang selepas jaringan yang dihasilkan oleh Cik Safwan. Kedudukan satu sama itu kekal hingga tamat babak pertama. Bersambung babak yang kedua, kedua pasukan saling bertukar-tukar serangan. Dan hasilnya, Kelantan sebenarnya sudah pun boleh berada di depan melalui jaringan yang kedua. Tetapi jaringan tersebut tidak disahkan oleh pembantu pengadil. Dan kemudiannya, pada minit ke-72 antara percubaan yang dihasilkan adalah merusi Risto Metreveski tetapi tersasar. Di kala kedua pasukan sedang bersiap sedia untuk satu mata paling mencuri tumpuan adalah Syarizan Saidin yang menghasilkan jaringan kemenangan di minit akhir perlawanan untuk memberikan Datuk Ong Kim Sui dan juga anak-anak buah tiga mata berharga di laman sendiri. Di Likas, Sabah 2, Kelantan FC 1. harus diberikan kepada kedua-dua pasukan. Kelantan... Baik, Assalamualaikum, selamat datang ke Nadi Bola. Pastinya fokus kita kepada saingan Piala Malaysia yang mana masih lagi terbuka untuk mencari pasukan-pasukan yang akan menghiasi saingan peringkat suku akhir. Dan malam ini saya akan ditemani oleh Syarung Kalam untuk berbicara tentang tiga perlawanan yang telah pun berlangsung setakat ini. Syarung, Sabah dan juga Kelantan. Ya bagi saya kedua-dua pasukan yang tidak sempurna dengan pemain pem pem import yang tiada pemain import mungkin Sabah ada dua pemain import tetapi Kelantan tanpa pemain import eh. tetapi kedua-dua kedua-dua pasukan bermain dengan baik bagi saya satu jaringan yang baik daripada Cik Safwan tapi cara penerapan pasukan Sabah pada malam ini untuk mendapat kemenangan pertama selepas uh, Mei sebelum ini mereka mendapat kemenangan bagi saya berjaya dengan formasi yang diturunkan oleh coach Ong Kim Swee. Kalau melihat kepada formasi hari ini adalah um, 4-3-3. Uh, Syarom eh? Sabah. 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 Mungkin 3-4-3. 3-4-3. Okey. Ya. Tetapi yang menarik perhatian saya apabila menukar beberapa posisi di kalangan pemain itu membuahkan hasil kerana Sabah perlu menang game ni. Ya, saya setuju. Dan keberanian Coach uh, Ong Kishu menurunkan dua center back muda hmm. iaitu Hanafi, Tokyo dan juga Jerak hmm. beraksi bersama dengan Risto. Saya rasa pertukaran-pertukaran ini memberi memberi ruang dan peluang untuk pemain muda ini excel. Tetapi pada malam ini mereka semua menunjukkan uh, performa yang baik. Risto lebih free tanpa ada double up uh, kerja kena buat. Yes, itu saya setuju kerana <laughs> kalau kita lihat Risto bermain free di belakang yes. hanya datang kolek dua pemain muda ini hmm. yang akan bekerja keras di depan beliau. Hmm. Okey, uh, insiden penalti juga mencuri tumpuan. Uh, tetapi uh, sambil kita saksikan insiden penalti tersebut, uh, saya lebih melihat kepada keupayaan Pak. Syukri umpamanya yes. pemain yang begitu rajin. Ada kalanya akan berada di bahagian depan, ada kalanya di bahagian belakang untuk memastikan susun atur di bahagian tengah itu sempurna. Ya, saya ah, setuju. Kalau kita lihat di sini, kadang-kadang bertukarnya formasi seperti mana yang Abang katakan tadi, Syukri akan berada di depan, Pak akan di belakang. Apabila Pak ke depan, Syukri akan belakang. Saya rasa dua pemain ini, tetapi yang menariknya adalah dengan adanya Coach Inam Kiswi, banyak menurunkan Syukri ini. Bagi hmm. saya, Syukri adalah seorang pemain muda yang sangat baik. Peluang dan ruang dia ambil, dia ambil peluang itu dengan baik performa pada ini. Keadaan padang, uh, judgement pemain, penalti itu terhasil. Ya, betul. Bagi saya, eh uh, Zul di situ judgement beliau itu agak sedikit lewat hmm. kerana pergerakan padang Altulinos perlu diberi kredit kena kepada beliau sehingga hmm. menolak menghulurkan menolak, menolak, kaki dan satu kontak ada dah hasilnya penalti. Okey, uh, saya nak uh, melihat kepada jaringan juga uh, yang dihasilkan oleh Cik Safwan uh, untuk pasukan uh, Kelantan sebelum kita bincang tentang gol yang tak dibenarkan tadi ataupun tidak disahkan. Jaranglah kalau kita sembang pasal Malaysia sekalipun. Hmm effort dan juga mentaliti pemain yang mahu melakukan sebegitu rupa Okey, saya mungkin agak sedikit terkejut juga dengan saya setiap ni. Hmm. Saya bersama beliau di Negeri Sembilan. So pada setiap kali training, beliau antara pemain yang suka membuat shooting daripada jauh. Hmm. Ada chance dia shooting, ada chance dia shooting tapi pada malam ni dengan satu tidak melihat jaga gol satu turning dan satu shoot bagi saya satu miracle lah ha. gol ini memang sangat baiklah bagi saya mungkin akan akan adalah kata orang nasib kan ha. tapi dalam bola sepak nasib itu adalah segala-galanya betul nasib itu ada dalam bola sepak dan kalau kita lihat kualiti yang ada pada beliau dengan cara-cara tendangan beliau memang satu jaringan tu memang daripada diri beliau lah kan okey uh, kita nak lihat juga uh, ketika kelantan sudah boleh berkira-kira untuk uh, sama ada meraih kemenangan ataupun memungut satu mata jaringan itu tidak uh, disahkan pada posisi itu sambil kita akan saksikan visual tentang gol yang tidak dibenarkan itu uh, syarum bagi saya secara secara jujurnya kalau kita lihat di situ mungkin ada sedikit touch di situ mungkin mm -hmm. ada kedudukan offside mm -hmm. tapi saya rasa Sepatutnya gol itu bagi bagi perkiraan saya perlu dah dikira bagi saya. Oh, ya. uh, ini jaringan pelatih yang kita nak bincangkan tentang gol yang tak dikira sebentar tadi ya. Okey. Uh, visual tu tak sempat uh, kita siapkan uh, tetapi pada saya uh, positifnya tentang pasukan Kelantan ini mereka dalam kedudukan mood yang baik. Tewas satu bab tetapi kita lihat pada elemen yang positif. Ya, kalau kita lihat mereka macam tak ada tekanan, cara hmm. mereka turun ke padang, mereka bermain walaupun tanpa import, mereka beraksi, mereka seperti main petang-petang. Eh. Hmm. Tapi keinginan beliau mungkin cara penerapan Rizal Zamri Hayat itu memberi ruang dan peluang untuk pemain buat apa yang mereka mampu dan hasilnya pergerakan yang baik. Dan kalau kita lihat pasukan Kelantan juga menyerang kubu pasukan Sabah dengan baik dan ada beberapa peluang dihasilkan. Di melihat kepada Riza Zamri Yahya sebagai jurulatih yang baru dalam kempen Liga Malaysia keberanian untuk mencuba 4-2-3-1 meletakkan Syamel sebagai seperti yang kita ketahui mesin utama untuk pasukan Kelantan keberanian itu itu petanda yang pada saya wow ya saya setuju kalau kita lihat kalau dengan meletakkan kepercayaan kepada lokal striker di bahagian hadapan dan mereka layak ke piala Malaysia ini dan juga bermain baik saya rasa tugas Rizal Zamri bagi saya dalam keadaan ini sangat berjaya bagi saya. Okey, itu cerita tentang uh, pasukan Kelantan FC dan juga pasukan uh, Sabah. Kalau mengikut congokannya uh, bagi saingan kumpulan D ini Uh, masih lagi saya rasakan ia menjurus kepada JDT uh, Sabah maafkan saya Sabah dan juga PG City tetapi Kelantan juga masih ada sisa-sisa uh, perjuangan yang mungkin akan boleh menterbalikan uh, kemarahan Sabah dan juga PG City selepas JDT telah pun layak uh, ke peringkat suku akhir.